Assalamualaikum adik-adik teacher semua. Selamat pagi. Sobahul khair. Teacher harap adik-adik semua sentiasa sihat. Okey, hari ini kita nak belajar bahasa Arab 4 tahun. Kita nak belajar hari ini mengenal warna dalam bahasa Arab. Warna dalam bahasa Arab ialah al-alwan. Al-alwan, warna. Jom kita belajar adik-adik. Yang pertama, warna putih. Abyadu. Putih, abyadu. Sekali lagi, putih, abyadu. Yang kedua, hitam. Hitam, aswadu. Hitam, aswadu. Sekali lagi, hitam, aswadu. Yang ketiga, ahmaru. Ahmaru. Warna merah. Sekali lagi, ahmaru, merah. Yang keempat, asfaru. Kuning. Asfaru, kuning. Sekali lagi, asfaru, kuning. Yang kelima, warna apa ni adik-adik? Hijau. Hijau, ahdaru. Hijau, ahdaru. Ahdaru, hijau. Dan yang keenam, azraku. Azraku, biru. Azraku, biru. Sekali lagi, biru, azraku. Ya, pandai. Okey adik-adik, itu sahaja. Ma'assalamah, indah nikah. Assalamualaikum. Bye adik-adik semua.